Avant che stavo pensando qua, pare di dire che la mia cuccia è la mia. Io sono un po' più di tempo su un luxo di quasi 6 anni, che nel suo quarto di mossi della patata di la mia vita, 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 di la mia Zikri bising lah. Supaya bersiap sedia menghadapi kemungkinan banjir jangka berlaku dari 8 hingga 30 Disember ini. Kata pengurus sebesar Kianju, Azman Mahathir berkata, bencana jangka berlaku kesan daripada luapan mesur berlaku jangka yang boleh berkesan selama lebih 3 hari. Dan Kianju menasihati orang ramai supaya bersiap sedia. Jangan dimakan tu. Apa benda tu dimakan? Orang ramai diminta peka dengan keadaan sekeliling dan sentiasa mengikuti perkembangan melalui jemahan berita dan media sosial. Dan berkata orang ramai juga perlu sentiasa bersiap sedia sekiranya nanti akan berkuasa yang berpindah ke pusat menahan banjir. Dalam itu, pusat dan negara kemudian mengesah orang ramai supaya lebih kerap menerima darah bagi memastikan bekalan mencukupi dapat disediakan terutama bagi negeri yang dilanda banjir. PM Dr. Nuriati Abdullah berkata, darah perlu ditingkatkan kepada masyarakat ke semua hospital yang berjejak sebelah banjir. Orang ramai juga akan berkunjung ke pilihan dan dia dengar bunyi zikri tu. Tidak boleh dia boleh. Dipindahkan di sini darah.